Pembinaan projek loji rawatan sisa pepejal Waste to Energy WTE perlu dijalankan seawal tahun depan ini kerana tapak pelupusan sedia ada tidak mampu menampung jumlah sampah yang dikeluarkan lebih 1,000 tan metrik sampah setiap hari. Ketua Menteri Melaka, Datuk Seri Abdul Rau Jusoh menggesa semua pihak yang terlibat untuk mengambil tindakan segera. Katanya projek tersebut dapat mengurangkan pencemaran dan keresahan masyarakat negeri tersebut. Saya menyeru kepada semua agensi terlibat, permudahkanlah cara untuk projek ini dapat dilaksanakan segera. Surat tawaran telah dikeluarkan, kawasan kerajaan negeri telah memberikan kerjasama yang baik dalam pengambil alihan tanah. Saya ingat pihak kerajaan negeri tak ada masalah, pihak JSPSN pun, Jawatan Kuasa Situ Pepejal pun tak ada masalah. Semua dah selesai, hanya rundingan di antara pihak komersial dengan UKAS saja. Minta pohon supaya dicepatkanlah. Itu saja. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas lawatan tapak projek loji rawatan sisa pepejal Waste to Energy WTE di Sungai Udang Melaka. Loji rawatan itu dijangka memproses sehingga 800 tan metrik sampah sehari selepas projek tersebut siap dengan menggunakan teknologi stoker grade.